Hai semua kawan-kawan, Anda di saluran Velor. Hari ini saya tunjuk cara buat borang Google guna telefon. Untuk ini, buka borang Google. Log masuk guna Google. Tekan cipta borang Google. Pilih borang kosong kalau nak buat tinjauan dari awal. Boleh juga guna GPT chat dan sebagainya. Biasa ada borang sedia ada bawah, pilih je untuk mula kerja. Tengok, sedang muat. Ada panduan lengkap di sini. Boleh guna buat lebih banyak di sini. Ni tambah perenggan soalan. Ada juga draft di sini. Guna je. Ini Velor sama-sama dengan anda. Jumpa lagi semua.